Astaghfirullahaladzim aladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Ila hadratin nabi al-mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sya'unillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi minal shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق Nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrabbil'azim والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين اللهم صل على سيدنا محمد حديث yang ketiga أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم pada malunya. Al-hadithu thalis fi shiddati hayaihi sallallahu alaihi wasallam. Qala an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashadd haya'an min al-adhra'i fi khidriha. Hadis yang ketiga, fi shiddati hayaihi sallallahu alaihi wasallam, pada bersangatan malunya sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Kata Abu Sa'id, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu ashadd haya'an, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bersangatan malunya, bersangatan pada malu, minal adhra'i, daripada anak dara sunti, fi khidriha, di balik tirainya. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersangatan malu
lebih daripada seorang anak gadis sunti. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, menceritakan tentang malu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malu ialah sebahagian daripada iman. Dalam sebuah hadis Nabi kita sebut, al-haya'u minal iman. Malu itu ialah sebahagian daripada iman. Sebahagian bukan bermakna separuh. Sebahagian bukan bermakna separuh. Sebahagian bermakna iman itu kalau ibarat pokok, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang beranting banyak, yang cabang-cabang dia banyak. Cabangan-cabangan iman itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, lebih daripada 60 hingga 70 cabangan iman. Maka di antara cabangan-cabangan iman itu ialah malu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Betapa banyaknya cabangan iman sampai lebih daripada 60 dan 70 cabang. Di antara cabang-cabang itu ialah malu. Maka Nabi kata al-haya'u minal iman. Maksudnya di antara iman itu ialah malu. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ialah orang yang memiliki iman paling tinggi sekali. Seseorang itu dapat diukur imannya ialah pada malunya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau kita malu lebih, maka iman kita lebih. Kalau malu kita kurang, berarti iman kita kurang. Contoh, satu budak muda berkapal dengan satu budak perempuan. Tanpa segan silu, mereka berpegang-pegang tangan ataupun duduk, ataupun duduk berdua-dua. Sepatutnya orang beriman dia rasa malu sebab dia telah melakukan sesuatu yang haram, yang dilarang oleh syarak dan agama. Tapi dia boleh buat tu sebab dia tidak ada malu ataupun malunya kurang. Maka di atas sifat itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Nabi sebut, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Nabi sebut, idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Kalau kamu tidak malu, ha, buatlah apa kamu nak buat. Maknanya, masalah Sayyidina Muhammad, selagi ada malu, seseorang itu tidak akan melakukan yang terlarang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Seseorang itu akan buat yang dilarang sebab malunya dah tak ada. Ataupun malunya kurang. Ya, pada hadis ini dapat kita faham, kata ukuran iman itu ialah pada malu. Dulu waktu mana saya belajar dulu di Matak Mahmud, waktu tu timbul satu isu di Mahat ketika itu. Pelajar-pelajar banat, perempuan, puteri, Ustaz Sayyidina Muhammad, undang-undang sekolah, mereka hanya boleh pakai tudung sakat siku je. Mahat Mahmud sebelum tu pelajar-pelajarnya pakai kelumbung eh. Kelumbung. Waktu saya masuk Matak Mahmud pada tahun 88. Bukan, pada tahun 82, Sa'adah Sina Muhammad. Tu di hujung-hujung dah Mahat Mahmud, pelajar-pelajarnya pakai kelumbung.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab sudah ada perubahan skala besar, pelajar-pelajar sudah pakai tudung. Cuma tinggal hanya 2-3 orang saja lagi, pelajar-pelajar puteri yang masih pakai kelumbung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seterusnya tahun yang berikutnya tahun 83. Kurang lagi tahun 84 habis. Pelajar-pelajar dah tak pakai kelumbung lah, dah pakai tudung. Ketika itu undang-undang di Ma'had Sa'ala Sina Muhammad, layak puteri, tudung yang dibenarkan pakai Sa'ala Sina Muhammad sakat siku. Kemudian Ustaz Ni'mat mengasaskan badan dakwah almarhum. Para pelajar ni bila mana disemai iman Sa'ala Sina Muhammad, ditanam iman, disemai iman, menyubur iman tu. Akhirnya banyak-banyak puteri mereka pakai tudung lebih dah daripada siku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Akhirnya jadi merata. Seorang, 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 seorang. Akhirnya jadi ramai. Ketika itu pihak Ma'had, pihak sekolah Sa'ala sayyidina Muhammad menetapkan satu ketapan. Pelajar banak ni tak boleh pakai tudung labuh. Mereka hanya boleh pakai tudung sakat siku. Ketika itu guru kami almarhum Ustaz Hassan Gayung Sa'ala sayyidina Muhammad, dia bangkit bela pelajar puteri. Dia bela, dia kata macam ni Sa'ala sayyidina Muhammad, iman ni mana boleh nak tahan-tahan. Orang yang pakai tudung labuh tu sebab iman dia. Sa'ala sayyidina, iman ni dipraktikkan kepada perilaku, pada zahir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab iman ni al-iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi wal amalu bil jawarih. Tu iman. Iman tu mengaku dengan lidah, membenarkan dengan hati, melakukan dengan anggota. Tak ada nak buat. Iman dah lebih. Jadi akhirnya dipraktikkan dengan pelajar puteri dah mula pakai tudung labuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, tu iman. Iman ni dia akan menambah amalan kita. Iman ni dia akan menambah taat kita. Iman akan menambah ibadat kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waktu tu juga, sebelum tu Ustaz Ni'mat cerita tahun 70-an. Tahun 70-an ni tahun orang mula kenai tudung. Sebelum tu orang pakai kelumbung. Ingat tak pakai kelumbung tu hak remeh buat keluar tu? Ingat tak? Pakai kelumbung tapi buat keluar remeh. Waktu tu budak-budak pondok pun macam tu. Sa'ala sayyidina Muhammad. Mak saya mengaji di pondok Al-Khairiyah Pokok Sena. Tengok gambar ni pondok-pondok. Pakai semua pakai kelumbung kan? Waktu saya duduk di pondok. Pondok lanai. Bukan mengaji. Tapi duduk dalam pondok, duduk dengan Pak Long. Sa'ala sayyidina Muhammad. Banyak pelajar perempuan pondok ni, lepas nak pergi kedai. Kedai ni duduk luar daripada pagang pondok. Boh tolak ya atas malah. Tu bagus ya tu. Sa'ala sayyidina Muhammad. Tu zaman tu. Tiba-tiba bertiup angin dakwah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bertiup angin dakwah. Jadi bila bertiup angin dakwah, orang perempuan ni, Tuhan gerak hati mereka untuk pakai tudung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Akhirnya orang mula pakai tudung. Tapi zaman tu sekalipun kuliah macam ni, ada orang yang main dengan kuliah pakai skirt. Zaman tu tahun 70-an. Sa'ala sayyidina Muhammad. Ustaz Ni'mat pun dia tak takwa, dia pun bercakap. Bila dia bercakap, dia kata iman ni, dia cakap macam saya cakap tadi lah. Iman ni kalau lebih, orang tu akan pakai lebih daripada biasa. Iman kalau kurang, orang tu akan pakai
gini gini gini. Habis daripada kuliah, satu orang perempuan main pakai skirt. Dia kata ke ustaz, ustaz cakap tu babik sikit ustaz. Saya walaupun saya pakai macam ni, mungkin iman saya lebih pada ustaz bah. Ustaz nampak pening, betul ke? Kalau hang pakai skirt, iman hang tu macam tu lah. Dia kata mungkin iman saya lebih pada ustaz tu. Dia tak faham iman tu apa. Jadi iman ni, masya-Allah Sayyidina Muhammad, kalau lebih, kita akan beramal lebih. Baik, contoh bayan terawih. Ada satu masjid dekat kami di Pokok Senau, Masjid Sungai Derian. Waktu tu yang jadi imam kawan saya dah meninggal, Ustaz Mak Ramli, Muhammad Haji Ramli. Di Sungai Derian ni, bila mana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dalam bulan Ramadan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, makin beranjak malam, bertambah sembahyang sunat witir, rakaat witir bertambah. Dari 3 naik pada 5, naik 7, naik 11. 20 malam, 10 malam yang terakhir, 11. Kita balik daripada mana-mana masjid, kita lalu lepas masjid sembahyang ni. Ada semua. Kita berhenti singgah, kita mengendap, siapa duduk sembahyang ni? Semua veteran. Orang tua-tua semua hak bongkok tu. 20 campur 11, 31. Salah sini Muhammad. Budak-budak muda 8 rakaat dah keluar. Orang tua-tua maintain sampai 31. Tuan-tuan faham bah? Faham salah sini Muhammad, buat lebih sebab iman lebih. Buat kurang sebab iman kurang. Hak 8 ni, walaupun dia nak buat 20, dia tengok kawan keluar, dia kata nak keluar apa? Menyebabkan orang keluar, keluar. Orang bila dia buat lebih, berarti iman dia lebih. Kalau dia buat kurang, berarti iman dia kurang. Itu iman. Maka Nabi kita SAW bila disebut oleh Abi Sa'id Al-Khudri, Nabi ialah orang yang sangat pemalu lebih daripada anak dara sunti. Faham kata, Nabi tak terbayang iman Nabi. Tak terjangkau tingginya iman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahu tak anak darah sunti lah, ni tak ada ada anak darah sunti ni zaman kita ni. Sebab itu dulu-dulu masalah Sina Muhammad, kalau nak kahwin masalah Sina Muhammad, dia kena tanya nak akad nikah tu, imam kena tanya setuju tak setuju. Zaman tu budak-budak perempuan tak keluar nak kata setuju, malu. Leha. Leha nama apa? Zaliha. Ya. Zaliha binti Hashim. Ni tak kena mana dengan siapa-siapa nah. Allahumma salli. Setuju tak dinikahkan dengan Qasim bin Ahmad? Tunduk tak angkat-angkat kepala. Tu orang perempuan. Malu nak kata setuju. Allahumma salli. Sebab tu timbul kaedah as-sukutu alamatul ridha. Diam orang perempuan tanda setuju. Zaman lah masalah selamat ni Zaliha binti Hashim, setujukah dikahwinkan dengan Ahmad binti Soleh? Setuju. Keluar terus. Sebab dah zaman berubah masalah Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nak darah sunti ni duduklah rumah aja, memerap dalam rumah, tak keluar rumah. Kalau keluar dengan mak dia. Ingat orang Melayu dulu-dulu. Orang Melayu dulu-dulu, soalan saya nama, dah pakai purdah. Tengok gambar lama-lama orang Melayu. Pakai baju kurung, pakai baju kurung, kain batik. Tapi ada satu lagi. Kelumbung atas kepala ni. Kain batik. Hak ni, habang lalu tepi orang lelaki-lelaki. Ditarik tu. Nampak tak? Itu zaman dulu orang Melayu. Sebab tu orang putih, dia main ni dia buang malu dulu. Pasal apa? Sebab malu ni kalau buang, iman akan derun. Dia buat macam mana? Dia buat sekolah campur. Waktu dia main, waktu dia menjajah kita, dia buat sekolah asing. Hak perempuan mengaji asing, hak lelaki-lelaki mengaji asing. Bila dia balik, dia tinggal, dia campur.
Bila campur je macam mana? Soalan Sayyidina Muhammad. Ketika itu dia nak buang malu. Saya ingat waktu mana saya sekolah rendah dulu, cikgu saya, cikgu Zainab, tak tahulah ada ataupun tak ada, dah tak ingat, tak tahu. Kelas petang ni, zaman tu masalah Sayyidina Muhammad, zaman tak ada penyelia petang, semua sama ya cikgu. Akhirnya cikgu Zainab tak mampu nak kawal kelas. Bila tak mampu nak kawal kelas, dia kata macam ni, duduk laki-laki perempuan, duduk satu, duduk dua meja, satu meja laki-laki perempuan duduk dekat-dekat. Pasal apa cikgu buat macam tu? Sebab bila buat macam tu, malu. Jadi malu tak riuh lah. Tapi sehari ya, esok ni dia riuh balik. Pasal apa? Sebab tak malu lah. Soalan Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, ni penjajah, dia buang dulu rasa malu. Kalau duduk di pondok, tak campur laki-laki perempuan. Tu pondok perempuan, ni laki-laki. Ni asrama perempuan, ni asrama laki-laki. Lagi satu saya nak cerita. Cerita banyak hari ni. Saya mengaji Matak Mahmud. Rumah yang seduk tu tempat hari ni jadi ibu pejabat kastam. Salah Sayyidina Muhammad. Jadi kami nak pergi sekolah, kami kena pergi kot nu. Pelajar puteri, lepas mengaji, lepas duduk tak ni. Lepas duduk tak asrama tak ni. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, jadi malulah. Nak, pasal nak berjalan pi nak sisih orang perempuan, Allah malu. Soalan Sayyidina Muhammad. Keluar daripada mahad, lari balik cepat-cepat, soalan Sayyidina Muhammad. Nak masuk lorong rumah cepat-cepat sebab tak mau bersisih dengan budak perempuan, puteri. Pasal apa? Sebab tak biasa sekolah kita mengasingkan di antara laki-laki dan perempuan. Soalan Sayyidina Muhammad. Sekali itu, soalan Sayyidina Muhammad, saya balik daripada sekolah, kawan saya naik basikal belah tu, budak perempuan pun dah mula balik. Soalan Sayyidina Muhammad, saya angkat tangan kat kawan saya, dia tak tengok, budak perempuan tu tengok, tak tahu nak habang muka macam mana. Kita angkat tangan dia, dia tak tengok saya, budak perempuan pergi tengok, malu. Ada sekali kami pindah daripada rumah sini nak nyemerang ke hak jalan ni, dua jalan, hak ni jalan gawai, hak ni jalan Sultan Abdul Halim ni. Soalan semua, nak kena lintas depan sekolah Sin Min kah? Soalan saya, sekolah Cina tu. Sekolah Cina tu pun walaupun sekolah Cina, tapi budak Melayu mengaji. Kami ni 2-3 orang, soalan saya nama Mat, 5-6 orang kah lah. Jalan kena lalu depan rumah, dekat depan sekolah Simin tu, soalan Sayyidina Muhammad. Waktu tu waktu rehat, budak-budak perempuan Melayu ni duduk di pintu. Allahuakbar, budak perempuan pula, soalan Sayyidina Muhammad. Akhirnya kita jalan, kita malu, tunduk, semua tunduk. Tahu jadi apa? Kena mengorak dengan budak perempuan. Amboi, alimnya. Soalan Sayyidina, depa dah tak malu dah. Pasal lepas mengaji, campur. Masalah Sayyidina Muhammad. Tapi kita masih malu. Jadi malu ni, dia membentuk iman. Masalah Sayyidina Muhammad. Membentuk iman. Itulah Nabi kata, Al-haya'u minal iman. Malu itu daripada iman. Tok Kenali. Orang cerita zaman Tok Kenali. Tok Kenali ni, kalau dia keluar berjalan, masalah Sayyidina Muhammad, tiba-tiba ada orang perempuan di jalan. Dia tak piu Tok Kenali. Dia masuk lautan. Tutup guru. Soalan Sayyidina Muhammad masuk lautan. Dia tembus datang mana? Kena abang kata iman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka Nabi kita SAW itu lebih malu daripada seorang gadis sunti. Orang perempuan ni dah malu dah. Dipingit lagi pula. Dia panggil juga gadis pingitan. Orang puan dah fitrah dah malu dah. Duduklah rumah pula. Tak dibiasakan oleh mak ayah. Dia keluar rumah. Soalan Sayyidina Muhammad. Kalau dia keluar rumah, dia mesti berteman dengan mak ataupun ayah dia. Di perempuan ni lagi jadi malu.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lebih malu daripada gadis pingitan. Satu masa mai satu orang perempuan berjumpa dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Orang perempuan ni dia mai kepada Rasulullah, dia nak tanya bab haid. Bila nak tanya bab haid, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam panggil Sayyidah Aisyah duduk tepi dia. Maka Sayyidah Aisyah pun duduk tepi Nabi, Nabi pun menjelaskan. Haid begini, begini, begini. Last Nabi kata, orang perempuannya haid, sunat hukum dia, soalan Sayyidah Muhammad, kalau dah habis haid dia, dah haid, dah habis haid dia dan dia mandi. Bila dia mandi, soalan Sayyidah Muhammad, selesai mandi sunat dia ambil percak kain sikit, masalah Sayyidina Muhammad dia buh minyak, minyak wangi di hujung kain tu ada sumbat sikit. Nabi ajak macam tu masalah Sayyidina Muhammad. Orang perempuan ni dia kata, Rasulullah macam mana Rasulullah, dia tanya macam mana tu, Nabi nak kena ulang lagi. Nabi kata, Nabi pegang Sayyidina Aisyah, Nabi kata jom masuk, dia masuk bilik. Allah, Nabi kata cerita kat dia macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Ketika orang perempuan kata, macam mana Rasulullah? Nabi dah merah muka. Malu dah Rasulullah nak cerita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Akhirnya, Sayyidina Aisyah keluar balik. Cerita balik kat perempuan tu begini, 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 begini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maknanya, Nabi adalah orang yang sangat malu. Jadi subhanallah, malu Nabi kita tak tahu kok. Sebab lebih lagi daripada malu seorang anak dara pingitan. Satu masa Nabi berjalan, jalan-jalan-jalan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tiba-tiba Nabi lalu tepi Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang sedang menasihat adiknya yang malu. Dia kata, adik, hang ni malu sangatlah adik, jangan duk malu sangat. Waktu dia nasihat adik dia, Nabi lalu. Nabi dengar soalan Sayyidina Muhammad. Nabi kata, Anas, cukup, cukup, biar, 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 bagi dia malu. Malu tu bagus, kata Rasulullah. Malu tu malu apa? Malu fitrah, malu yang duduk dalam diri kita ni. Malu ni dia fitrah kita. Malu tu biar dia kekal. Contoh, dulu-dulu orang Melayu, anak-anak laki-laki ni tanya bogeh. Soalan Sayyidina Muhammad, duduk di kampung tak pakai apa, bulat. Menyebabkan zaman tu banyaklah anak-anak ni perut boroi. Pasal apa? Cacing. Soalan Sayyidina Muhammad, dah tak pakai kasut, telanjang pula. Baik. Jadi subhanallah, soalan Sayyidina Muhammad, walaupun tak pakai baju, tak pakai seluar, orang main rumah, orang tanya, malu, malu, dia lari. Faham tak? Dia cukup, tentu dia lari. Pasal apa? Tu malu. Yang dalam diri kita ada fitrah, fitrah malu. Soalan Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi subhanallah, malu yang ada ni, kena pupuk. Dan bagi ada, jangan bagi hilang. Malu itulah yang Nabi kata kepada Sayyidina Anas, bagilah adik hang malu, baby, baby, bagi dia malu. Sebab malu ni, masalah Sayyidina Muhammad, dia ialah asas kepada malu yang agama kita nak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau malu tu tak ada, dia tak boleh bina malu yang agama nak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik, macam mana? Malu yang agama kita nak ialah malu kalau orang tengok kita masalah sena melakukan maksiat. Contoh, dulu ni ada satu masjid di Lostak ni. Saya orang Baling tapi membesar di Lostak. Kahwin pula dengan orang Lostak, akhirnya saya tak pergi belah-belah kampung saya. Masalah sena Muhammad. Saya tak pernah kenal orang kampung, saya kenal orang kot ni. Dulu ada satu masjid
kok ni lah masalah Sayyidina Muhammad. Zaman tu, zaman Syedut Wahab Matamuk tu, tu imam tikam nombor ekor masalah Sayyidina Muhammad. Dia balik mayang asar, dia tongkat gerik dia, dia pi masuk ke dia nombor ekor. Okey, masalah Sayyidina Muhammad. Tak tahulah zaman tu, kita tak zaman, zaman macam mana, kita tak tahu. Tuan-tuan, masalah Sayyidina Muhammad, kita ni bukan sangat nak tongkat motor, nak tongkat gerik. Masalah Sayyidina Muhammad, nak duduk depan tu pun malu. Pasal apa? Takut orang sangka kita orang tak baik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, jadi tu malu yang agama kita nak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang perempuan duduklah rumah, tiba-tiba dengar orang bagi salam. Masalah Sayyidina Muhammad ni biasa di kampung. Assalamualaikum, panjang kum tu. Assalamualaikum, tak dengar salam jawapan. Dia keliling rumah, assalamualaikum, sampai dapur buka pintu pula, assalamualaikum. Macam mana agak-agak kalau ada anak, anak kat isteri kita lari bertemperan, tutup kepala. Pasal apa? Sebab malu. Malu tu, malu yang agama, yang dipuji oleh agama Rasulullah Sayyidina Muhammad, sebab malu dilihat, tidak pakai tudung. Tapi ada orang yang dia suka dia dilihat tak bertudung. Nampak tak? 360 darjah Rasulullah Sayyidina Muhammad. Anak isteri kita malu dilihat tak pakai tudung. Tapi ada orang yang dia suka dilihat dia tak bertudung. Rasulullah Sayyidina Muhammad. Nampak tak? Ha, tu beza di antara orang yang malunya yang diperaku oleh agama dengan orang yang Rasulullah Sayyidina Muhammad kadang-kadang dia malu pula pakai tudung. Ada juga Rasulullah Sayyidina Muhammad. Kita pernah tengok kadang-kadang orang tua-tua Rasulullah Sayyidina Muhammad. Tua, bokok. Tapi ni satu dan sejuta. Pi kenuri, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Zaman lah ni orang dah pakai tudung tapi tak pakai tudung. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bahkan subhanallah, tak malu pula orang tengok dia tak bertudung. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka malu ni kena pupuk. Malu yang had fitrah ni kena maintain, kena pertahan, kena jaga. Sebab dibina malu yang diperaku oleh syarak di atas malu kat tadi tu. Satu masa Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, hari Jumaat, hari Jumaat nak pergi mayang Jumaat, sebelum pergi Jumaat dia tidur dulu. Tiba-tiba dia jaga-jaga tu masalah Sayyidina Muhammad, tengok-tengok time, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia terlewat. Akhirnya subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, dia pun kelang kabut bersiap, kelang kabut mandi bersiap, masalah Sayyidina Muhammad nak pergi Jumaat. Dalam perjalanan nak pergi Jumaat, tengok orang balik lah. Allahu Akbar. Dia pun menyorok. Dia menyorok. Ada kawan tu hak nampak, sempat nampak dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kawan tu pun bila sampai-sampai tempat, tempat yang dia tengok Anas tadi ni, dia cari, mana duduk tak nampak tadi ni. Tengok-tengok duduk menyorok masalah Sayyidina Muhammad. Orang tu panggil, Anas, Allah, orang nampak aku lah kau. Akhir dia keluar, hei, menyorok apa? Dia kata, aku tidur tadi, aku jaga-jaga, lewat kelang kabut namai, aku nak pergi Jumaat, tengah-tengah hampa dah nak balik lah. Aku malu lah. Soalan Sayyidina Muhammad, tu ku menyorok tu. Baik, Anas pun kata, Allahumma salli ala Sayyidina. Dalam satu asarnya yang masyhur, man lam yastahi bin nas, lam yastahi billah. Siapa tak malu ke orang, dia tak akan malu pada Allah. Faham tak? Kita ni ke orang pun kita tak malu, tak akan boleh. Macam mana nak malu kat Tuhan? Contoh,
Orang tu kerja bawa teksi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hari Jumaat balik awal sebab orang pergi Jumaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila dia parking dia ataupun dia balik awal. Orang pergi Jumaat, orang balik Jumaat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang tengok kasut dia duduk di rumah. Faham tak? Tahu apa? Tahu kata dia tak pergi Jumaat. Dia tak rasa malu pun ke orang, dia tak pergi Jumaat. Salam sinar Muhammad. Berarti dia tak akan sampai kepada makam malu pada Tuhan. Sebab ke orang pun tak malu. Lepas cerita dulu ada satu orang YB. Duduk di taman tu. Salam sinar Muhammad. Tapi dia tak pernah mayang-mayang di surau tu. Maghrib ke, Isyak ke, Subuh ke, Zuhur ke, Asar ke. Tak pernah mayang-mayang. Tapi dia YB. Salah Sayyidina Muhammad. Patut dia tunjuklah peribadi. Tunjuklah akhlak. Tunjuklah contoh. Dia kata, kalau tak mai pun, mayang di surau, Salah Sayyidina Muhammad, orang nampak motor dia ada. Salah Sayyidina Muhammad, kereta dia ada. Berarti dia tak keluar mana. Bila tu? Subuh. Subuh, kereta dia ada, motor dia ada, kasut dia ada. Salah Sayyidina Muhammad. Dia tak malu ke orang, orang nak prasangka ke dia, dia tak ada rasa tu. Berarti dia tak boleh pi kepada malu pada Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia kena malu ke orang tu. Ish malu kalau orang tahu aku tak pi subuh. Tak pi mana masalah Sayyidina Muhammad. Malu. Orang tu ada peluang untuk merasa macam mana malu kat Tuhan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Malu kat Tuhan ni macam mana? Okey, taat. Ibadat soalan Sayyidina Muhammad. Ibadat ni banyak. Sembahyang, puasa, baca Quran, zikrullah, selawat, sedekah. Soalan Sayyidina Muhammad. Macam-macam ibadat. Jadi ibadat yang banyak-banyak ni, pasal apa Tuhan buat ibadat banyak? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah Ta'ala mempelbagaikan ibadat sebab Tuhan tahu manusia ni cepat jemu. Kalau suruh semayang saja, nanti dia jemu. Waktu Tuhan jemu, ham pindah baca Quran. Kalau ham dah jemu baca Quran, ham pindah zikrullah. Salallahu alaihi wa sallam. Kalau ham jemu zikrullah, ham tafakur. Tafakur ni macam mana? Mudah je. Naik motor, naik kereta, jalan, fikir. Salallahu alaihi wa sallam. Tengok keindahan alam. Tuhan buat cantiklah alam ni. Cukup. Salah sinar Muhammad. Ataupun pergi mana? Pergi kubur. Kubur bukan tempat ibadat. Maka sebab tu Nabi sebut, wala taj'alu buyutakum kubura. Allahumma salli ala sinar Muhammad. Kamu jangan buat rumah kamu macam kubur. Kubur bukan tempat ibadat. Mana kamu jangan buat rumah kamu seperti kubur. Mana rumah, rumah kita mesti jadi tempat kita buat ibadat. Mayang fardu kena buat di masjid, di surau. Tapi mayang sunat buat di rumah. Mana rumah jangan sampai jadi kubur yang tak hidup ibadat di rumah. Di rumah kena ada kedengaran Quran. Salam sinar Muhammad. Ha, kalau kita tak mau buat ibadat, pergi kubur. Dah tak mau buat ibadat, pergi kubur. Pergi kubur buat apa? Tafakkur. Tafakkur Rasulullah SAW Muhammad. Tafakkur tu macam mana? Tengok batu nisan Rasulullah SAW Muhammad. Ada hak batu nisan baru, ada batu nisan lama Rasulullah SAW Muhammad. Macam mana lah lepa dalam kubur ni? Aku esok ni nak main tang ni. Tafakkur soalan Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, maknanya pelbagai Tuhan buat sebab Tuhan tahu kita mudah jemu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey.
maksud malu pada Tuhan ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ibadat banyak. Malu kat Tuhan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau Tuhan tengok kita tak buat ibadat. Contoh, ada 50 semua ibadat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita malu kat Tuhan kalau kita hanya boleh buat 5 je ibadat. Hal lain tak ada nama kita. Sedangkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah Subhanahu wa taala dah sangat berjasa pada kita. Macam-macam Tuhan bagi kat kita. Tapi kita tak balas tarah mana pun kat Tuhan. Saya misalkan macam ni. Apa kita rasa soalan sayyidina Muhammad terhadap orang yang selalu buat baik kat kita? Segan tak? Segan. Malu soalan sayyidina Muhammad. Atau orang panggil termakan budi. Kekat Tuhan pernah rasa macam tu tak? Ha, tu tak jawab pun. Pasal dia fikir, mai tak malu kat Tuhan? Pernah tak ada? Kat orang ada. Kat orang ni masalah saya nak contoh. Kita pergi rumah orang. Kita pergi rumah orang. Orang layan kita habis meta. Masalah saya nak Muhammad. Rasa macam mana? Ish malu lah. Eh, mereka layan kita ambil tarah ni. Malu. Sebab orang buat baik kita. Tuhan berbuat baik pada kita lebih daripada siapa-siapa pun buat baik kita. Rasa tak? Tuhan itu zat yang maha berjasa. Bila makan budi, bila termakan budi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila termakan budi, waktu tu orang suruh apa pun buat sebab tak sanggup nak kata tidak. Jadi malu kepada Allah ni, tak sanggup tak buat ibadat sebab terasa malu pada Allah Subhanahu wa taala masalah sayyidina Muhammad yang telah memberi dan yang telah bagi pada kita segala-galanya. Ya subhanallah, contoh ni waktu duha. Waktu duha ni kita syukur sebab kita boleh masuk dalam masjid kita semayang. Waktu duha ni kita kena semayang sunat duha 2 rakaat. Assalamualaikum warahmatullahi. Sunat duha ni ialah untuk mensyukuri 300 Assalamualaikum Muhammad sendi-sendi yang duduk di kita ni. Ni hak zahir kita 1, 2, 3. Ini tak kira lagi ni. Kalau tak ada sendi, tak boleh nak kepai macam tu masalah Sayyidina Muhammad. Kalau lah kerah kita punya perut, cekang perut, jenuh kita, lagi siapa-siapa yang boleh lentok apa semua tu sebab ada sendi. Semua lah 300 semua sendi ni. Sendi-sendi di kita ni masalah Sayyidina Muhammad ialah jasa Tuhan pada kita. Berterima kasih terhadap sendi-sendi itu masalah Sayyidina Muhammad ialah dengan semayang sunat duha. Tak sanggup tak buat. Pasal apa? Sebab dia dah buat baik kat kita masalah Sayyidina Muhammad. Tak sanggup nak tak buat yang dia suruh. Sekalipun yang dia suruh itu masalah Sayyidina Muhammad bukan wajib pun. Sunat je pun tak sanggup tinggal. Ini malu dia lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya subhanallah. Jadi malu tu jarang orang dapat. Kalau malu tu Tuhan bagi masalah sayyidina Muhammad, berarti dia ada martabat dan kedudukan pada sisi Tuhan. Contoh, dulu ada satu orang awliya, Patih Haji Isa, Patih Mahang. Patih Haji Isa ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, satu kepelikan dia ni, dia tak salam orang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia tak salam orang. Orang nak salam dia macam ni ya, senyum manis, tak salam dengan siapa-siapa. Tapi ada orang yang dia salam, ada orang yang bukan sekadar dia salam, dia peluk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau orang main nak salam,
Dan orang heranlah. Pasal apa? Sekali itu masalah Sayyidina Muhammad satu ijtimak besar di Kedah ni. Masalah Sayyidina Muhammad. Dia balut tangan dia. Bila balut tangan ni, siapa pun tak boleh salam. Akhirnya orang nak salam, tak salam. Dan saya muskil, saya muskil, pasal apa Pak Teh tak mau salam? Tak ada satu orang berilmu yang tak mau salam orang. Satu masa di hujung-hujung umur dia. Jadi kami pergi ziarah dia. Bila pergi ziarah Allah Sayyidina Muhammad, bila pergi ziarah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia kata, hari ni saya tak terima tamu dah. Faham tak? Maksudnya hari ni masa saya dengan Tuhan. Saya minta maaf. Hari ni saya tak terima tamu dah. Tapi dia kena nak jumpa dia, jumpa esok lepas zuhur. Akhir kami daripada Mahang Kulim tu balik ke Pokok Sena, pi pula esok sebab berhajat sangat nak jumpa dengan dia. Salah selamat. Dia kata jumpa di masjid. Dia kata jumpa di masjid lepas main zuhur. Kami tu sampai-sampai orang dah main zuhur dah. Salah selamat Muhammad. Langkah-langkah masuk masjid, tengok-tengok Pak Teh main tepi tu ya. Dia main zuhur ikut imam, hidup belakang sekali. Saya faham pasal apa dia bayar belakang. Salah Sina Muhammad. Akhirnya lepas mayam, tengok-tengok dia dah duduk di serambi masjid. Kita pun pergi tak salam lah, sebab kita tahu dia tak salam. Salah Sina Muhammad. Itu dia kata. Sebenarnya Pak Teh ni, Pak Teh malu. Oh, langsung saya faham. Rupa-rupanya selama ni yang dia tak salam sebab dia malu. Malu kat siapa? Orang tahu kata dia wali, orang nak salam kat dia. Dia malu. Soalnya Sayyidina Muhammad. Sebab orang kata dia wali sebab dia pernah jalan tahayyam karamah. Rumah tepi sungai tapi tak pernah pindah, dan orang pernah tengok dia jalan tahayyam. Satu orang tu subhanallah duduk mengai. Patih duduk balik sungai, duduk di seberang sungai tu. Salah Sayyidina Muhammad. Tengok-tengok Patih. Assalamualaikum Patih. Derai. Waalaikumsalam Patih. Waalaikumsalam. Duduk mengai-mengai tiba-tiba Patih duduk tepi dia. Basah pun tak. Tu yang orang kata dia karamah tu. Kata dia wali tu. Akhirnya kan siapa pun, dengan siapa pun dia tak salam. Pasal dia malu. Dia malu kat siapa? Dia malu kat siapa? Kat orang. Malu kat Tuhan. Contoh macam ni lah. Saudara-saudara Muhammad, kita pergi kenduri pakai baju. Baju baru. Tapi baju kita tu bukan baju kita. Baju kawan kita, baju pinjam. Saudara-saudara Muhammad, bila pergi di kenduri, orang puji kita, amboi baju sikit punya lawa, tak rasa apa lah. Karuan sebelah, karuan nak bagi pinjam baju duduk sebelah kita, tak rasa apa. Ha, itulah yang dirasa oleh Pak Teh Jisa. Karamah dia bukan dia, Allah. Salah Sina Muhammad. Jadi malu pada Allah. Kita tak reti malu dia macam mana. Dia naik kereta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni khitam. Ada satu budak muda dengan ayah dia. Ni khitam sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nak pergi mana tak tahu. Atau rumah. Tengah jalan orang jual muqtan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Berhenti beli muqtan. Salah Sina Muhammad. Jadi duduk makanlah muqtan ni. Bagi kat Pak Teh. Salah Sina Muhammad sebiji. Pak Teh tu pegang-pegang bawah muqtan. Pegang.
tak buahlah mulut. Depa ni pakat dubuh dah. Dia pegang, tak buah-buah salah Sunnah Muhammad. Sampai di rumah orang Ahli Papi tu, bagi salam, tu rumah jemput masuk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jemput duduk, patih duduk-duduk, baru makan bismillahirrahmanirrahim. Kawan saya ni, hak budak muda tu dia heran. Lepas ni sebiji. Patih makan, lepas sampai rumah orang tu barulah makan. Masalah sayyidina Muhammad tanya ayah dia, "Ayah, pasal patih tak makan? Sampai rumah orang tu baru makan." Masalah sayyidina. Ayah dia kawan patih. Ayah dia kata, "Patih, masalah sayyidina tak makan atas kereta sebab dia kata makan atas kereta tu makan jalan." Sebab kereta tu jalan. Salah Sina Muhammad. Baik, pasal apa? Rasa malu pada Allah, Allah tengok dia tak berakhlak. Faham tak? Rasa malu pada Allah, Allah tengok dia tak berakhlak dengan Allah. Salah Sina Muhammad. Tu makam malu. Makam malu ni kalau siapa-siapa dapat tu makam tinggi. Contoh. Satu orang guru disiplin di sekolah. Banyaklah pelajar-pelajar yang langgar disiplin. Bila mereka kantoi, nak dihadapkan ke guru disiplin tu, rasa macam mana? Takut. Takut. Cikgu main panggil, ataupun pengawas main panggil, nama sekian-sekian, sila jumpa dengan cikgu sekian-sekian. Allah, apa pula ni? Duk, duk, duk. Duk nampaklah salah. Hani kan tui pa. Okey. Satu orang lain. Ketua pelajar. Salah Sunnah Muhammad. Sangat sayang kat dia. Salah Sunnah Muhammad. Harapan sekolah. Tiba-tiba, dia main surat cinta. Salah Sunnah Muhammad. Tiba-tiba, kantoi dapat. Bila dia panggil jumpa dengan guru disiplin, adakah sama rasa dia dengan orang lain dengan yang dia rasa? Salah Sunnah Muhammad. Adakah sama yang dia rasa dengan budak-budak lain rasa nak pergi jumpa dengan guru disiplin? Tak sama. Hak ni harapan sekolah. Salah Sunnah Muhammad. Semua guru sayang. Guru disiplin pun sayang. Budak bagus, budak baik. Baik. Takut-takut. Tapi yang dominan ialah malu. Allah malu. Ha. Dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, makam malu ni tinggi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, makam malu ni dia kena kita lalui dulu, malu ke orang. Kalau kita tak buat baik, orang pakat buat, kita tak bangkit buat, kita malu. Okey, tu baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu baik. Maka subhanallah, jadi pupuklah rasa malu. Hadis ni mai sebab nak suruh ikut Nabi kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita mengaji bab akhlak ni. Di antara akhlak Nabi ialah malu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malu ni bukan sangkat Nabi, malaikat pun malu. Nabi telahlah. Satu masa mati seorang sahabat Nabi bernama Hanzalah. Ingat cerita Hanzalah. Hanzalah ni nikah, kahwin masalah senama. Belum pun sempat dia mandi, gendang perang berbunyi. Masalah senama Muhammad. Tak ada nak mandi lah. Turun macam tu pergi perang. Medan perang syahid. Mati syahid. Bila mati syahid, masalah Sayyidina Muhammad, bila mati syahid, orang mahabat kepada Rasulullah. Rasulullah, Hanzalah pelik Rasulullah. Lencun dia. Syahid, mati, tapi lencun dengan ayat Hanzalah. Pelik Rasulullah. Nabi kata, ya ke? Nabi bangkit. Jom. Nabi tengok. Waktu Nabi pergi tu, yang pertama Nabi terjengkit-jengkit.
Kalau sahabat kata ikhlas Nabi, siapa jalan jengkit-jengkit? Soalan sini, sampai-sampai belum sampai lagi tempat Hawzalah, terbagi di situ Nabi berhenti. Tiba-tiba Nabi beralih. Para sahabat ni, Rasulullah, pasal tadi Nabi terjengkit-jengkit? Pasal aku tak terjengkit-jengkit? Malaikat turun penuh menghayatkan sayap. Nabi takut terpijak sayap-sayap malaikat. Sallallahu alaihi wasallam. Tu Rasulullah yang Nabi tengok. Tengok Nabi tengok apa? Nabi kata, ya Allah, subhanallah, masallah sayyidina Muhammad. Nabi tengok bidadari di syurga, bukan pramugari, bidadari. Syurga dah turun dah, sallallahu alaihi wasallam. Seronok sambut, nak menyambut dia ni. Masallah ala sayyidina Muhammad. Sambut ni menari-nari, mengelilingi dia. Sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba ada seorang bidadari tu, sallallahu alaihi wasallam, dia angkat kain dia sampai nampak betih. Sallallahu. Nabi kita malu nak tengok. Boleh bayang malu Nabi. Nabi malu nak tengok tu Nabi malu. Tu bayangan orang yang memiliki iman yang tinggi. Sallallahu alaihi wasallam. Satu masa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tidur di rumah. Tiba-tiba tengah-tengah tidur sallallahu alaihi wasallam Muhammad, malam tu Nabi tidur di rumah Sayyidina Aisyah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tiba-tiba Nabi bangkit, Nabi keluar rumah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sayyidina Aisyah pun ghabar. Nabi tak ada. Masalah ada Sayyidina Muhammad. Dia pun jaga. Nabi pergi mana? Dia duk sangka Nabi pergi rumah Hafsah, Nabi pergi rumah Maimunah, Nabi pergi rumah isteri-isteri lain. Akhirnya masalah Sayyidina Muhammad, dia pun pakai tudung, keluar rumah, ikut Nabi. Tengok-tengok Nabi pergi ke perkuburan Baqiyah. Masalah Sayyidina Muhammad. Dia pun dengan, oh Nabi Ibaqir, dia duduk balik pokok. Salah senang. Tengah-tengah Nabi angkat tangan, Nabi berdoa di Ibaqir. Nabi berdoa tu tak lama pun, habis doa Nabi patah balik. Oh, Nabi nak balik lah. Dia pun kelang kabut lari balik. Lari. Sampai-sampai di rumah, masuk dalam selimut. Ha. Lari. Salah Sayyidina Muhammad. Nabi sampai-sampai Nabi tengok, Aisyah ni apa ni, tercungak-cungak ni. Salah Sayyidina Muhammad. Nabi tengok Aisyah, pasal apa awak jadi macam ni? Tak apa Rasulullah. Pasal apa? Tak apa Rasulullah. Hang habak ataupun Jibril turun habak. Bangkit duduk lalu. Tadi tidur tadi, Salah Sayyidina Muhammad, sedak-sedak Nabi tak ada. Saya ingat Nabi pergi rumah isteri-isteri lain. Saya keluar ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok-tengok Nabi pergi Baqiyah. Saya duduklah di balik pohon pokok sallallahu alaihi wasallam, tengok Rasulullah. Tengok-tengok Nabi nak balik dah. Tu saya lari balik. Oh, lebih faham. Nabi tanya macam ni, sallallahu alaihi wasallam, tadi Jibril mai nak masuk ke rumah Rasulullah sebab nak menyampaikan wahyu. Tengok-tengok ketika itu Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha, selimutnya kainnya terselak sampai ke parah betih. Jibril malu nak masuk. Sayyidina Muhammad akhirnya kata Jibril, Rasulullah, ya Muhammad, kita jumpa di Baqiyah. Nampak tak? Malu ni bukan sangkat nabi-nabi. Para malaikat pun malu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka malu ni ialah akhlak yang tinggi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bahkan kata ulama, orang perempuan ni dia sunat mengekalkan malu kepada suami dia. Abang kata tingginya makam malu tu, kalau boleh pertahankan kepada malu pada isteri, pada suami dia pun dia malu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam hadis ni kita boleh faham
tak terjangkau malunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad, sehingga Nabi itu lebih malu daripada wanita ataupun anak dara sunti ataupun anak dara pingitan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Jadi insyaAllah siapa-siapa yang tak ada kitab, jadi boleh ambil kitab di belakang tu, tak kena bayar. Ambil je kitab tu, sebab ada orang dah tolong, dah tolong buat kebajikan dah. Tentulah pahala dia besar, no? Sallallahu alaihi Muhammad. Mudah-mudahan Allah ganjarkan pahala yang sebesar-besar dan lipat ganda pada dia insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nabbir qulubana hidayatik. Allahumma nabbir qulubana hidayatik. اللهم نبر قلوبنا كما نوت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. السلام عليكم.